Assalamualaikum anak-anak. Kaifa halukum? Kita sama-sama berdoa agar kehidupan kita sentiasa dalam rahmat Allah insya-Allah. Baiklah. Saya Ustaz Azri bin Yusuf dari Sekolah Menengah Sains Raja Tu Azlan Shah Taiping akan cuba membantu anak-anak dalam memahami pelajaran yang ke-18 iaitu tawaduk menzahirkan kesucian jiwa. Tawaduk menzahirkan kesucian jiwa. Anak-anak boleh ripa buku teks muka surat 186 hingga 190. Baiklah anak-anak, apa yang anak-anak perlu fokus dalam topik ni? Saya ringkaskan, ada empat fokus utama dalam topik ni. Fokus kita yang pertama adalah maksud tawaduk tu apa anak-anak. Jadi jalan yang paling selamat sebagai persediaan untuk SPM, anak-anak copy paste sahaja apa yang telah ada dalam buku teks. Kan senang? Fokus yang kedua pula adalah dalil sifat tawaduk. Apa-apa amalan yang kita nak lakukan, mesti ada sumber rujukan. Barulah amalan kita bertepatan mengikut sunnah Nabi SAW. Fokus yang ketiga pula adalah contoh sifat tawaduk Nabi yang Nabi buat dan tunjuk kepada sahabat. Dan kita pun ikut sebagai panduan kita dalam kehidupan kita lah ni. Jadi dalam KSSM ini anak-anak ada tiga contoh tawaduk yang kita jadikan sebagai contoh ikutan kita. Had ni pun kalau kita calculate balik dalam kehidupan seharian kita, tak berapa nak jadi ikut yang macam mana Nabi buat. So, apa dia anak-anak sifat tawaduk tersebut? Yang pertama, tawaduk dalam pergaulan. Yang kedua, tawaduk dalam kehidupan berumah tangga. Dan yang ketiga, tawaduk ketika makan, makan minum. Dan fokus kita yang terakhir dalam topik ni adalah hikmah mengamalkan sifat tawaduk ada lima hikmah yang kita akan tengok nanti insya Allah. Jom anak-anak. Kita tengok fokus pertama dalam topik ni. Maksud tawaduk. Dalam buku teks, tawaduk tu adalah sikap kerendahan hati kepada Allah dan sesama manusia. Mudahnya ya. Tapi nak praktiknya, tepuk dada, tanyalah iman. Dalam kelas saya tengok ramai yang tawaduk. Time bila time cikgu-cikgu nak tanya soalan, tunduk semua. Tunduk wara'du wa, wa barq. Bertepatan ke dengan maksud tadi? Tak kan? Tak sama. So, bahasa yang mudah tawaduk ni kita ni tak sombong ya anak-anak. Tak sombong. Apa yang kita ada baik pangkat ke harta ke kepandaian ke itu semua milik Allah Subhanahu Wa Taala. Kita harus bersyukur dan impakkan semula ke jalan ke jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Kepandaian kita dalam satu-satu topik, subjek ke, apa ke, kita bantu pula kawan-kawan kita yang yang tak tahu tadi. Barulah kita dikira orang yang tawad orang yang tawaduk. Yang ustaz cakap ni adalah bahasa percakapan. Bahasa penulisan ketika jawab soalan exam nanti, cukup anak-anak tulis sikap kerendahan hati kepada Allah dan sesama manusia. Confirm markah penuh. Faham kan anak-anak? Baiklah anak-anak, kita tengok fokus kita yang kedua dalam topik ni. Apa dia? Iaitu dalil apa-apa amalan yang kita nak buat Mesti ada evidence Ataupun dah Ataupun dalil Cuba kita flashback balik Sewaktu anak-anak di lower form Anak-anak telah diajar dalam syllabus form 1 Dalil utama kita mestilah Al-Quran Dan juga sunnah Anak-anak tengok dalam buku teks Ada dua dalil dari hadis Nabi yang menceritakan tentang sifat tawaduk Rasulullah ni dalil yang pertama adalah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Apa kata Abu Hurairah? Rasulullah SAW telah bersabda, "Wahmatawadu'ahadulillah, illa roba'ahulloh. Apa kata Rasulullah? Dan tidaklah seseorang merendahkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala melainkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan mengangkat darjatnya. Faham ya anak-anak? Itu hadis yang pertama yang menceritakan tentang sifat sifat tawaduk. Hadis yang telah diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Baik, kita tengok pula hadis yang kedua. Hadis yang kedua ni telah diriwayatkan oleh Iyad bin Hamar. Apa Iyad bin Hamar sebut? Kata Rasulullah SAW, Inna Allah awha ilayya an hatta la yabghiya ahadun ala ahadin. Wa la yafkhara ahadun ala ahadin. Apa kata Rasulullah? Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala telah mewahyukan kepadaku agar bersifat tawaduk. Janganlah kata Rasulullah lagi, janganlah seseorang antara kamu bersikap sombong dan berbuat zalim kepada yang kepada yang lain. Jadi dari dua hadis ni membuktikan tawaduk ini sunnah. Apa lagi anak-anak? Jom kita pakat-pakat buat dalam kehidupan seharian kita. InsyaAllah. So, macam mana pula untuk exam? Nak kena hapas ke tak ustaz dalil-dalil ni? So, saya nak bagi tahu anak-anak. A plus on certificate itu hanyalah bersifat temporary. A plus yang pemenangnya adalah yang kita nak bawa menghadap Allah nanti. So, better hafaz pahala pun dapat nak jawab exam pun mudah bila soalan tanya sahaja dalil terus anak-anak tulis sahaja dalil yang telah anak-anak hafaz okey mudah kan okey anak-anak bila kita dah tengok dalil-dalil tadi kita tengok pula amalan yang nabi dah tunjuk sebagai model untuk kita follow. Ustaz dah bagi tahu awal-awal tadi dalam silibus ni ada tiga sahaja amalan tawaduk Nabi yang kita nak fokus. Baik. Tawaduk yang pertama adalah macam mana Rasulullah tunjuk dekat kita tawaduk dalam bergaul. Dalam riwayat Bukhari, Anas bin Malik meriwayatkan bahawa Rasulullah SAW ni bila jumpa dengan siapa-siapa pun hatta kanak-kanak baginda lah orang yang awal-awal bagi salam. Assalamualaikum. Lepas tu Nabi menunjukkan sifat sopan santun baginda. Lepas bagi salam Rasulullah tunjuk sifat sopan santun baginda. Kalau kanak-kanak pula Rasulullah usap belai rambut-rambut mereka rambut ni. Allahu Akbar anak-anak Indahnya akhlak Akhlak Rasulullah Cik tengok Anak-anak pula Selisih bau dekat sekolah Dengan adik-adik junior Jangankan nak bagi salam Tegur pun tak Dalam hati Dalam hati Siapa apa kawasan kat sini ya Maknanya apa tu anak-anak Maknanya ada sifat Sifat sombong, sifat belagak Maknanya dah tak ikut sun, dah tak ikut sunnah. Baiklah anak-anak, kita tengok pula bukti tawaduk yang kedua yang Nabi dah tunjuk. Rasulullah tunjuk tawaduk dalam dalam berkeluarga. Dalam riwayat Ahmad, Urwah bin Zubair meriwayatkan Aisyah bagi tahu kat kita yang baginda Rasulullah ni jahit sendiri pakaian yang koyak. Kasut ke, Senang cerita kalau zaman kita ni, suamilah yang bantu isteri sidai baju, lipat baju, pergi pasar, beli barang-barang dapur, macam-macam lah. Nak tunjuk bahawa lelaki Muslim yang bergelar suami ni, rajin bantu isteri. Bukannya jadi bos, mengarah saja. Sebabnya, Nabi kita tak buat macam tu. Nabi hebat kat luar sebagai pemimpin, tokoh korporat, dan yang paling tinggi darjatnya adalah maksum berbanding dengan berbanding dengan kita ni itu pun nabi merendah diri tolong isteri ini kan pula kita yang yang tak maksum ni anak-anak fikirkanlah ya fikirkanlah anak-anak dan bukti yang ketiga yang nabi tunjuk sifat tawaduk baginda adalah ketika berdepan dengan makan minum dalam riwayat Muslim, baginda Ar Rasul sallallahu alaihi wasallam bila dihidang makanan ke, minuman ke, style baginda suka Nabi makan. Nabi minum. Tak minat, tak suka. Nabi Nabi diam. Baginda diam, tak kata apa-apa macam macam kita lah ni. Banyak songeh. Awatlah keras kuih ni. Tawalah Masin lah. macam-macam. Jadi kalau kita kata kita sayang Nabi, cinta Nabi, followlah cara nak cara Nabi ni. Follow cara Nabi ni, simple je. Pahala pun kita dapat. Akhlak pun akan akan terpelihara sifat-sifat Mahmudah. Betul tak? Okey anak-anak. Allah sebut dalam surah Al-Isra' ayat yang ke-27 A'udzu billahi minasy rajim Innal mubadzirina kanu ikhwanaisy syaithan wa kanaisy syaithanu lirabbih kafura Apa Allah habangkan kita anak-anak? Allah bagi tahu jangan boros, jangan membazir Jangan berlebih-lebih kata Allah sebab semua tu sifat semua tu sifat syaitan. Jadi ringkasnya anak-anak untuk persediaan SPM cukup anak-anak ingat perbuatan-perbuatan yang Nabi dah tunjuk dalam tiga sifat ta, tiga sifat tawaduk tadi. Yang kita dah bincang tadi tadi. Ada tiga sifat sifat tawaduk. Mudahkan anak-anak saya ulang ingat Contoh perbuatan Nabi. Saya ulang. Ingat. Contoh perbuatan Perbuatan Nabi. Kita dah tengok maksud. Dah tengok dalil. Dah tengok contoh-contoh sifat tawadung. Lastly, dalam topik ni, kita kena tengok hikmah beramal. Hikmah beramal dengan sifat tawadung ni. Ada lima contoh jawapan hikmah. Kata kunci kat sini, saya nak pesan kepada anak-anak. Kalau soalan exam nanti tanya sahaja hikmah, jangan jawab macam orang yang malas nak berfikir. Contoh soalan macam ni lebih kurang. Huraikan hikmah tawaduk. Jadi, anak-anak perlu bagi penjelasan tentang pernyataan yang diberikan. Saya ulang. Anak-anak kena bagi penjelasan tentang pernyataan yang di yang diberikan. Tak payah pening-pening. Tak payah unsing-unsing. Ayat-ayat yang ada dalam buku teks ni cukup untuk anak-anak dapat markah penuh. Sebab apa? Sebab dah ada isi dan juga huraian. Baik. Kita tengok hikmah tawaduk yang ada dalam buku teks. Pertama, membentuk insan yang bertakwa. Kerana kerana mengamalkan sifat mahmudah. Kita baik, tak menyusahkan orang. Jumpa je, senyum. Bagi salam. Jadi, insya Allah jiwa kita pun akan tenang, otak tak serabut. Itu hikmah yang pertama. Hikmah yang kedua, anak-anak, confirm kita akan dikasihi oleh masyarakat. Kerana apa? Kita tak sombong. Dah semestinya lah kan anak-anak Kalau kita rajin bertegur siapa Semua orang kenal kita Mudah untuk bermesra Dan kita pun mudah untuk mendalinkan ukhuh Ukhwah Itu hikmah yang kedua Hikmah yang ketiga Membentuk keluarga yang harmo, yang harmoni Kerana kerana saling menghormati antara satu sama sama lain. Suami sayang isteri dan juga anak-anak maka isteri akan hormat begitu juga dengan anak-anak pun akan hormat kepada kepada ayah mereka maka terbentuklah keluarga yang sakit, keluarga yang sakinah itu hikmah yang ketiga hikmah yang keempat isinya apa mendapat kedudukan yang mulia di sisi Allah huraiannya kerana sentiasa bersyukur sentiasa bersyukur apa yang kita dapat atas dunia Baik nikmat, baik ujian, baik musibah kita sentiasa ingat Allah yang aturkan untuk kita. Allah yang aturkan untuk kita, kita bersyukur, maka sudah pasti confirm Allah nak angkat, nak angkat darjat kita. Dan hikmah yang kelima, hikmah yang kelima membudayakan sikap sikap merendah diri. Untuk apa? demi kepentingan is kepentingan Islam. Kalau semua orang Islam ada sifat-sifat ni, tak ada gaduh-gaduh dalam sekolah ke, luar sekolah ke, sebab sebab kita berlumba-lumba nak beramal dengan sunnah na, sunnah nabi kita iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelaskan anak-anak topik ni. Tawaduk menzahirkan kesucian, kesucian jiwa. Okey. Ma'assalamah. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.